Tapi kalau saya post vacancy untuk engineering mechanical. Woi, susah. Saya tak tahu kat mana dia orang. Tapi kita post lah kat Jobstreet ke, dekat apa ni, kat Indeed ke kan, tak ada. Itu boleh menjadi satu kerisauan Tuan Haji. Kalau katalah orang-orang kita dalam mechanical engineering tak ada, ataupun generasi sekarang tak berminat, kesan dia besar kan kepada kita punya nation tu Tuan Haji? Assalamualaikum, selamat sejahtera. Selamat datang ke Politeknik Ibrahim Sultan, salah satu institusi TVET terkemuka di Malaysia. Jadi pada hari ini kita bersama-sama untuk satu program khas dan kita akan menampilkan kisah-kisah menarik daripada alumni Politeknik Ibrahim Sultan dan kejayaan mereka yang telah dilaksanakan sama ada di dalam dan di luar negara. Dan kita bersama-sama di studio PIS Borak Apa Tu, dan tajuk pada hari ini adalah Laluan CEO, inspirasi dari alumni mechanical. Hari ini kita amat bertuah kerana bersama-sama kita adalah seorang alumni yang telah menjalani satu perjalanan yang mengkagumkan daripada seorang pelajar kejuruteraan mechanical kepada seorang Managing Director Aito Fireworks. Dan bersama kita adalah Tuan Haji Aswan bin Khamis. Selamat datang Tuan Haji ke studio PIS Borak Apa Tu. Sama-sama, Doktor. Dan of course kita akan sama-sama menimba ilmu daripada Tuan Haji. Boleh kita teruskan Tuan Haji boleh. dengan soalan yang pertama. Jadi untuk permulaannya, boleh tak Tuan Haji kongsikan sedikit pengalaman pendidikan Tuan Haji dan profession Tuan Haji sekarang? Okay, alright. Nama saya Aswan Khamis. Berasal daripada Johor Bahru. Berumur 41 tahun. Muda lagi. Muda sangat. Muda lagi. Okay. So, saya mulakan, kalau ikutkan ada beberapa peringkat. Peringkat pertama tu, saya memang sekolah. Kalau preschool tu, saya bersekolah di kampung saya, Kampung Senaran Baru, Johor Bahru. Lepas tu saya melanjutkan pelajaran sekolah rendah dekat Sekolah Kebangsaan Kampung Maju Jaya, Johor Bahru juga. Okay. Sampai lepas darjah 6 tu, saya sambung dekat Sekolah Menengah Perumahan Tampoi. Sekolah harian juga. Lepas tu, habis tamat tingkatan 1, saya berpindah ke Sekolah Menengah Kebangsaan Kepas. Kat situ saya 2 tahun lah. 2 tahun dekat Sekolah Menengah Kebangsaan Kepas. Lepas tu ada berlaku tragedi, saya dipindahkan ke sekolah sebab nakal sangat kot. Dia hero sangat. Jadi saya pindah sekolah, bapak saya bagi tahu tak boleh ni, kena duduk asrama. Kan. Jadi saya dipindahkan ke Sekolah Menengah Teknik Batu Pahat, SMTBP pada tahun 2000. Tahun 2000 saya bersekolah asrama, aliran vocational sebenarnya. Nama dia Sekolah Menengah Teknik, tapi dalam tu ada aliran vocational. Aliran vocational maknanya saya ambil macam lebih kepada kemahiran lah. Saya ambil dalam bidang welding, kimpalan. Tak famous, tapi itu je lah yang layak kan. Sebab APMR pun tak apa-apa okey masa tu, degil. Duduk kat kampung, main parit lah apalah. Jadi maksudnya tragedi itulah sebenarnya yang membawa Tuan Haji kepada bidang mechanical. Ya, betul. Sebab daripada vocational kemudian masuk ke Politeknik Ibrahim Sultan. Betul. Jadi boleh Tuan Haji ceritakan sikit daripada welding di vocational tadi dan pemilihan Tuan Haji kepada bidang yang kita tawarkan di Politeknik. Macam mana perkara tu berlaku? Apa yang menjemakan Tuan Haji pilih bidang di mechanical tu? Okay. Actually saya budak kampung. Bila budak kampung ni, saya suka repair basikal, kan? Repair motor rosak. Lepas tu repair mainan-mainan kan. Sebab dulu bapak saya ni kalau saya cerita sikit bapak saya ni dia kerja tombot. Okey. Tak tahulah orang tahu ke tidak. Cuba cerita sikit. Tombot ni angkat sampah.
Okey. Dulu yang angkat sampah bukan bangla-bangla ni. Dulu yang angkat sampah ni orang majlis. Okey. Bapak saya kerja majlis. Majlis. Jadi bila balik tu dia bawa mainan. Mainan tu kebanyakan mainan dah rosak lah. Mainan rosak. Saya ingat lagi ada satu kereta yang duduk kat dalam kereta tu kena kayu pakai kaki tu. Okey. Jadi bila dapat rosak tu saya repair lah sikit kan. Jadi bila masuk sekolah menengah tu, actually tingkatan 1, 2, 3 tu saya tak nampak lagi saya punya direction. Tapi bila masuk sekolah menengah teknik batu pahat tu, saya diajarkan dengan kemahiran. Walaupun tidak menjurus kepada mekanikal, tapi saya minat kemahiran welding kan. Kalau sains tu saya minat. Sains. Saya dapat PMR teruk. 2B, 3C, 3D. Okey. Matematik D. Jadi saya masuk dalam teknik batu pahat tu dalam keadaan yang tak berapa bersedia daripada segi pengetahuan. Jadi bila masuk dalam teknik batu pahat tu saya struggle untuk belajar matematik. Matematik saya dulu D, tapi sebab cikgu bagus-bagus kat dalam tu bagi kesedaran matematik. Saya ingat lagi ada satu cikgu tu nama dia Cikgu Chua. Dia bagi tahu saya, "Aswan, nak belajar, nak pandai, nak berjaya, matematik kena bagus. Kalau you tak pandai matematik, you tak boleh pergi mana-mana." Dia masuk dalam jiwa saya. Jadi saya ingat benda tu dan saya belajar. Betul-betul sebenarnya saya belajar. Trial akhirnya saya dapat E. Trial SPM. Dapat D kepada E. Dapat E. Teruk. Susah nak faham SPM. Masa SPM kan. Teruk. Macam mana nak belajar Jadi saya buat, tak boleh lah. Saya rasa saya kena ambil, tanya kawan-kawan yang bagus. Ada satu kawan saya tu memang bagus. Masa prep dia ajar, masa kat kelas dia ajar, dekat dalam bilik dia ajar. Akhirnya, saya dapat A dalam matematik. SPM. Brilliant. Yes. Sebab Tuan Haji, biasanya pelajar-pelajar kita tak dapat masuk engineering ni disebabkan matematik. Ya, matematik. Jadi daripada situ Tuan Haji dah dapat A matematik, masuk ke politeknik. Macam mana pengalaman Tuan Haji belajar di politeknik? Apa yang menarik itu? Bila saya dah ada pengetahuan matematik tu, untuk belajar engineering tu agak mudah sikit. Saya tak boleh bayangkan kalau saya tak pandai matematik, saya tak pandai sains, saya belajar engineering. Memang susah. Jadi bila masuk politeknik, benda-benda yang banyak membantu saya adalah suasana. Bila masuk tu kan kita duduk asrama kan, semester pertama kan, itu banyak membantu. Kawan-kawan pun banyak orang kata mengajar. Kawan-kawan dulu sebelum ni pun tak seteruk kita kan. Jadi itu amat penting. Lecturer-lecturer pun banyak membantu. Itu yang paling penting lah. Jadi lepas daripada SPM tu Tuan Haji, macam mana Tuan Haji mulakan kerjaya sehinggalah menjadi Managing Director AITO sekarang ni? Lepas SPM? Ya, lepas SPM ke mana Tuan Haji sehingga dapat jadi Managing Director ni? Lepas SPM tu saya kerja welding. Sebab dulu SPM ambil welding. Jadi seboleh-boleh saya nak kerja welding. Itu saya rasa tu ada benda yang diperbetulkan lah kan. Mindset kita. Mindset. Saya kerja welding, saya buat welding kerja-kerja kat dalam hutan. Kan ada tower-tower kat dalam hutan tu kan. Yes. Kat situ dia ada satu kabin tau. Kabin tu kena pasang grill, kena pasang adalah dia punya so-called macam grill lah. So kita kena welding grill tu. Itu yang saya kerja. Satu hari dapatlah dalam RM30. Kat situ saya kenal dunia pekerjaan lah. Ada satu hari tu saya kerja dekat kat hutan betul lah. Tapi disebabkan malam-malam keadaan yang sangat menakutkan, besok saya berhenti. Jadi yang cerita pengalaman kerja dengan ilmu di politeknik ni, adakah itu yang dapat menjadi asas kepada Tuan Haji untuk berjaya di dalam AITO ni? Of course. Bila kita belajar engineering dalam politeknik ni, sangat membantu bila mana saya masuk jadi juruterbang. Bila saya jadi Tuan Haji sempat jadi pilot lah ni? Sempat jadi pilot. Okey. Jauh cerita bezanya tu akan saya sentuh nanti lah kan. So bila belajar engineering ni, dia menjadikan otak kita ni boleh cuba solve benda-benda yang kritikal. Calculation, logic kan. So dia mengaktifkan otak-otak kita ni lah. Sel-sel otak bergabung orang kata. Sel-sel otak kita ni bergabung lah kan. So benda tu banyak membantu saya dalam kerjaya saya sebagai kaki tangan kerajaan. Saya bekas pegawai penyiasat. Dan dia juga membantu saya dalam masa saya belajar jadi juruterbang.
Oh, patutlah. Dari tadi saya nampak gaya tu macam gaya detektif pun ada. Itu dia. Ada latar belakang tu. Ada latar belakang. Oh, jadi banyak latar belakang Tuan Haji ni sehinggalah sekarang ni. Semua betul. tu asas-asas tu membantu. Ya, betul. Okey. Nah, Tuan Haji ada ni. Tuan Haji ni bekerja dengan Aito Firework, Managing Director Aito Firework. Boleh Tuan Haji terangkan sikit apakah nature of business Aito Firework? Aito ni sebenarnya saya mulakan perniagaan Aito ni tahun 2015. Tahun 2015, masa tu sebenarnya saya sebelum saya menceburi bidang perniagaan, masa saya sekolah dulu, bila sekolah sekolah menengah, saya cuba tolong orang berniaga. Masa waktu bazar Ramadan, saya tolong orang jual kuih. Lepas tu bapak saya pula ada kebun. Jadi dia ajar saya jual pisang, dia jual daun pisang, jual bunga kantan. Bunga kantan tu bapak saya nanti bagi tahu lah, Wan, pergi jual bunga kantan. Saya tebanglah bunga kantan tu. Lepas tu jual kat jiran. Satu batang tu dapatlah 20 sen. Dulu sekarang mahal. Satu batang tu saya jual 20 sen. Kalau saya jual 20 batang, saya dapatlah RM4. Okeylah, bolehlah pergi sekolah. Bapak saya expose saya dengan Keusahawanan. Daripada usia yang muda. Daripada kecil. Daripada kecil. Walaupun bapak saya bukan usahawan yang berjaya, kan? Tapi dia bagi peluang. Itu bagus. Sebab tu penting kita exposekan anak-anak kita dengan perniagaan. Okey, berbalik soal tadi tu. Bila saya kerja kerajaan, lepas habis habis politeknik, saya kerja kilang sekejap. Kerja kilang dalam 2-3 tahun macam tu. Lepas tu saya apply kerja kerajaan. Saya dapatlah kerja sebagai jabatan bomba, pegawai bomba. Okey. Apa tadi soalan tadi? Sorry. Tadi apa nature of business ni Okay. Jadi kait dengan apa pengalaman bomba tu kan. Bila kerja kerajaan duduk kat Kuala Lumpur. Memang orang kata tak cukup lah, kan? Gaji kecil. Kos kehidupan kan kecil. Lepas tu saya fikirlah macam mana nak survive kan, duduk kat Kuala Lumpur ni. Lepas tu ada family lagi kan, nak kena sara kan. So saya kata saya kena buat bisnes lah, bisnes sampingan. Bisnes sampingan saya buatlah sikit-sikit. Lepas tu saya dapat dipanggil. Sementara saya buat bisnes kecil-kecilan tu, saya cuba dapatkan jadi juruterbang dalam bomba. Dapat, alhamdulillah. Kan dalam berapa orang tu dipilih 4 orang. So dapat jadi juruterbang kursus tahun setengah macam tu. Lepas tu balik semula ke unit untuk berkhidmat. Kan sepanjang saya perkhidmatan tu saya rasa masih tak cukup lah. Sebab allowance kerajaan kan tak sama macam allowance luar kan. Kalau jadi juruterbang kan. So saya kata saya kena buat something lah untuk saya punya family kan. Kalau kita tak buat, siapa lagi nak buat kan. So saya pun fikir saya nak berniaga lah. Saya pun cuba-cubalah berniaga. Saya buat Facebook. Tu tahun 2015. Berniaga melalui Facebook. Saya buat Facebook. Saya jual pemadam api. Saya jual pemadam api. Like fire extinguisher. Fire extinguisher. Okay. Saya jual pemadam api. Lepas tu kan ada satu orang ni contact saya. Dia nak beli pemadam api. Dia daripada satu aviation company yang big lah kan. Dia kata dia nak beli pemadam api. So saya kata okay. Masa tu company profile pun tak ada. Company profile pun tak ada. Saya telefon abang saya, macam mana nak buat company profile Dia pun ajar sikit-sikit, saya pun buat. Lepas tu quotation saya hantar. Lepas tu dia kata dia setuju. Itulah pertama kali saya dapat duit. Amount ni lebih kurang dalam RM100,000. That's a lot. Banyak tu. Tapi modal RM60,000. Okay, alright. Masa tu modal yang saya perlukan adalah RM60,000. Saya mana ada duit? Kita baru mula. Ada dalam RM1,000 dalam akaun saya, RM1,000 lebih. Lepas tu saya teringat, saya punya instructor dulu dia baik dengan saya kan. So dia dah kerja lama, umur dia pun dah 60 lebih. Mungkin dia ada cash. Saya telefon dia, Cap, boleh tolong saya tak? Tolong apa Aswan? Saya nak pinjam duit. You nak buat apa? Nak berniaga sikit. Nak berapa you nak pakai? RM60,000 kan. Kata, oh it's a lot man. Come to my house. Saya pun datang rumah dia. Dia dah sediakan cek. Bila you nak pulang? Soalan dia. Saya pulang dalam tempoh 4 bulan. So dia pun kata okey. Saya pun buatlah perniagaan tu sekejap sampai settle. 2 bulan saya dapat payment. So saya ambil RM60,000 tu. Lepas 2 bulan saya pulangkan balik. This is your money.
And this is extra lah I bagi dekat you. Kan? You're so happy lah kan. Tentu suka. You're so happy lah kan. So that is the first moment yang saya rasa okay, I kena continue this. Itulah titik penolak dia. Titik permulaan dia. Itu titik permulaan dia yang saya buat bisnes sampai sekarang. Alhamdulillah ya, sebab kita dapat satu klien yang sangat jujur. Dan boleh buat payment dan sebagainya. Ya, betul. Okey. So Tuan Haji, bila kata dah katalah daripada mula tu sampai sekarang, Tuan Haji tengok tentu ada persaingan. Jadi kat mana kekuatan ataupun keunikan Aito Firework ni? Actually Aito ni yang bagus dia adalah total solution. Okay, kita memang buat fire safety. Kita bukan hanya buat servicing je. Kita boleh design, kita boleh install, kita boleh maintenance, testing, commissioning, dan kita boleh provide training. So kita ada lebih kurang 111 orang. Dan separuh daripada tu adalah engineer kita yang memang well trained. Dan diorang ni adalah engineers. So background diorang ada chemist. So pelbagai latar belakang. Berbagai latar belakang. Tapi kebanyakan ni adalah engineering. So pada saya engineering punya ilmu ni penting. Sangat penting. Mungkin ada orang dipilih jadi content creator kan. Tapi untuk saya content creator tu you can start at any time kan. Besok mungkin kalau you ada studio, you ada ni boleh jadi content creator. Tapi untuk engineering ni dia kan take time. Dia kan take time, lepas tu dia kena ada experience, lepas tu dia kena practice kan. So orang-orang yang engineering ni pada saya lah sangat berharga dan makin susah saya dapat. Jadi Tuan Haji, cuba bayangkan je Tuan Haji daripada seorang pengamal, engineer dan sebagainya, pilot, kemudian safety officer, kemudian Tuan Haji naik menjadi managing director. Menguruskan begitu ramai pekerja-pekerja di bawah Tuan Haji ya, 100 lebih tadi kan engineer. Betul. Jadi macam mana ataupun apakah approach Tuan Haji untuk membawa semua staff Aito Firework ni untuk sambut matlamat Tuan Haji tu? Apa strateginya? Okay. So first kalau kata challenge business ni memang very challenging lah kan. Sebab tu dalam dunia ni 100% ni 3% je orang yang buat business kan. So sebenarnya challenge yang paling besar sekali dalam bisnes ni adalah pada saya find the right people yang boleh bekerja dengan kita, yang boleh sama-sama bangunkan syarikat. Itu yang paling susah. Orang yang first yang kita hire tu adalah orang yang paling penting sekali dalam company lah. Okay. Lepas tu orang kata nak make sure orang-orang yang kita kena, pada saya lah, kita mesti ambil orang yang pandai dan mesti ambil orang yang betul-betul orang kata ada mission lah dalam hidup dia. Kadang-kadang kita ambil pandai sangat pun susah juga kan. Orang pandai ni dia cepat cabut. Dia banyak pilihan. Dia banyak pilihan. Lepas tu dia pun tak tahu benda dia nak sebenarnya. So pada saya lah, ambil orang yang pandai dalam masa yang sama, dia ada mission lah dalam hidup dia. So lepas tu kalau kita ada ramai orang pandai, kita kena make sure diorang ni boleh work together. Susah tau nak bekerja orang pandai-pandai ni tau. Teamwork lah tu. Susah. Dia ni pandai. You nak kena, doktor nak make sure diorang boleh kerja sama. Susah. Kita kena ada satu skill yang boleh make sure diorang boleh work together. Kita kena jadi orang tengah kan. Kita kena make sure you have to respect dia punya idea kan. Tak salah pun you betul, dia pun betul juga kan. So you bukan you salah. Mungkin pendapat dia tu orang kata maksud saya bukan dia kata you salah. Cuma dia ada pandangan dia sendiri. Sebenarnya you pun betul juga. Kita pandai jadi orang tengah. Itu perlu jadi ada satu skill khusus ya. Kita kena jadi orang tengah. Untuk pastikan semuanya boleh collaborate ya, buat kerja sama-sama. Kalau bekerja dengan orang bodoh, orang pandai ni senang. Yang bodoh tu ikut je. Faham. Jadi kalau Tuan Haji sebut tadi, kena cari orang dalam engineering ni, orang yang pandai-pandai. Jadi mudah tak sekarang ni Tuan Haji nak mencari orang-orang sebegitu? Dengan generasi muda kita sekarang, macam mana Tuan Haji? Pada saya susah lah. Kalau saya post satu orang kata vacancy tu susah betul nak cari orang yang engineering yang ada quality. Experience tak apalah, kita boleh groom dia kan, experience kan. Tapi yang nak cari yang engineering ni makin susah. Maksudnya yang nak memohon tu pun kurang? Menjadi satu kerisauan juga kita tu kalau macam tu. Yang banyaknya saya tengok kursus-kursus yang tak relevan lah untuk saya lah kan. Yang tak relevan.
Tapi kalau saya post vacancy untuk engineering mechanical. Woi, susah. Saya tak tahu kat mana dia orang. Tapi kita post lah kat Jobstreet ke, dekat apa ni, kat Indeed ke kan, tak ada. Itu boleh menjadi satu kerisauan Tuan Haji. Kalau katalah orang-orang kita dalam mechanical engineering tak ada, ataupun generasi sekarang tak berminat, kesan dia besar kan kepada kita punya nation tu Tuan Haji? Betul. Macam mana pandangan Tuan Haji? Memang benda tu agak kritikal. So that's why kalau kita tengok kerajaan negara-negara yang maju kan, diorang memang tekankan berkenaan dengan kejuruteraan. Sebab kejuruteraan ni dia boleh jadi orang kata future untuk sesebuah negara tu. Betul. Sebab tu negara-negara maju dia banyak powerkan engineering. Kalau negara kita nak maju, ni pendapat peribadi saya lah. Kita memang kena boostkan lagi. Kena terus dia. Teruskan. Kena galakkan lagi budak-budak muda kita ambil engineering. Kalau tidak, kita boleh collapse lah. Betul. Saya setuju juga Tuan Haji. Sebab itulah juga satu kekhawatiran kita di dalam bidang TVET ni. Di mana kita khawatir penurunan pelajar-pelajar yang berminat dalam bidang engineering. So hopefully dengan input-input Tuan Haji ni, pelajar-pelajar ni akan semakin berminat. Ya Tuan Haji? Betul. Tuan Haji, tadi Tuan Haji sebut tentang keusahawanan Tuan Haji bermula daripada kecil lagi. Dan kita dekat IPT ni memang kita menawarkan khusus keusahawanan. Jadi apa nasihat Tuan Haji untuk pelajar-pelajar luar sana yang berminat nak menceburkan diri dalam bidang keusahawanan? Okey, bila sebut keusahawanan ni, untuk saya lah kan, dia punya motif utama adalah cari duit. Betul. Cari duit. Kita belajar macam-macam buat usahawanan. Kalau kita tak, bila kita buat bisnes, kita tak boleh generate duit, asyik rugi je. Tak ada point kita buat keusahawanan. Dululah masa saya 15 tahun dulu, bila saya belajar, saya buka internet kan, saya cari. Saya ada jumpa satu artikel tu, very good artikel. Dekat syarikat negara haram Yahudi ni, Israel ni. Bila dia buat internship kan, dia kena make sure dia punya pelajar, mahasiswa ni bila buat internship mesti boleh generate at least 1 million. Memang itu sasaran dia. Memang real punya 1 million. Bukannya pergi dekat company, belajar, duduk dekat pejabat. No, you have to go out. You kena ada satu proposal kan. Lepas tu kalau you nak capital, mungkin dia ada sumber-sumber lah kan untuk beli barang, stok. Dia mesti boleh jual. Dan mesti boleh generate sales 1 million. Wow, 1 million ni kita kadang-kadang bila bercerita tentang 1 million, tak sampai 1 million pun, nak letakkan satu target, takut kita. Tapi ada institusi yang memang begitu keras dengan target itu ya. Sebab motif utama bisnes ni is money. Betul, kita tak boleh nak menafikan benda tu. Betul. Apa guna buat bisnes kalau kita tak boleh buat duit? Kan? Setuju. Jadi apa nasihat Tuan Haji kepada pelajar-pelajar di luar sana yang berminat nak menjadi usahawan berjaya macam Tuan Haji? Okey, ni pesanan saya lah kepada adik-adik kan. Kalau saya ada adik pun saya akan bagi tahu benda ni. So sebenarnya untuk berjaya kita mesti determine. Kena pilih satu bidang. Kita masa kita muda, kita memang tak tentu arah. Nak pilih ni lah kan. Kita kena ada satu bidang yang betul-betul kita nak jadi specialist. Okay. Lepas tu, pilih satu bidang itu pertama. Yang keduanya, masa kita muda ni, kita ada tenaga, kita ada masa. Tapi duit kita tak ada. Kan? Bila kita dah tua pula, kita ada duit. Masa tak ada, tenaga pun tak ada. Kan? Jadi bila kita muda ni, kita ada dua aset ni. Ada masa dan ada tenaga. Dan gunakan masa dan tenaga ni untuk gain the knowledge. Knowledge is everything untuk saya. Memang sekarang ni ramai budak-budak nak jadi content creator kan. Saya tak bantah benda tu, which is good. Tapi alangkah lebih baiknya jadi content creator yang knowledgeable. Kan? So, lepas tu bahasa. Ini penting bahasa. Orang kata kalau kita nak berjaya di dunia, kita belajar bahasa Inggeris. Kalau kita nak berjaya agama, kita belajar bahasa Arab. Bahasa Inggeris ni penting. Sebab bila kita nak explore dunia luar, bahasa ni just bahasa je. Dia bukannya knowledge. Dia adalah bahasa perantara. Tapi kalau kita boleh faham bahasa Inggeris, kita berkomunikasi dengan lebih baik dan kita boleh memahami dengan lebih baik. Sebab tu kalau macam saya banyak buat dengan China kan. Saya perlukan interpreter.
which is menjadi perantara saya untuk berbahasa Cina dengan saya punya supplier. Betul. Sebab tu bahasa tu penting. Kadang-kadang kalau saya communicate dapat harga RM10. Tapi kalau saya bawa saya punya kawan Chinese dapat RM7. Untung banyak kat situ. Untung banyak RM1. Ya. Jadi penting, bahasa ni penting. Dia sebab tu persamaan tu penting. Dia macam ni tau. Dalam hidup ni cari persamaan. Saya contoh kalau kita pergi luar negara kan, tiba-tiba kita nampak orang Malaysia, apa perasaan kita? Kita happy kan? Sebab sama negara. Kan kita bersembang, daripada mana aku daripada negeri Kedah kan? Contohlah kan. Okey, persamaan ni penting. So bila sekarang ni masalahnya orang-orang muda kita ni dia tak soft skill dia tu kurang. Okey. Bila kita nak berkomunikasi, satu, orang muda mesti pandai berkomunikasi. Komunikasi ni adalah sangat penting. Bila kita communicate dengan orang, kan? Ni pesan saya lah kan. Bila you nak interview je, you kena communicate. Kan? You kena communicate. So you tak boleh lagi buat dia komunikasi. Kan? So bila kita berkomunikasi ni kita nak kalau saya jumpa orang lah saya nak buat bisnes dengan orang tu mesti saya nak cari benda yang sama. Betul. Minat. Katalah dia minat main golf. Kebetulan saya pula minat main golf juga. Kita bercerita pasal golf. Itu contoh kan. Walaupun saya tak pandai main golf. Jadi soft skill ni kena belajar. Pada saya lah komunikasi penting. Dia membuka ruang pertama tu. Itu sangat penting. Lepas tu selain daripada tu ni pesan kan kat budak-budak kan. Ya. Yang nak cebur bidang usahawanan tu macam mana ciri-ciri dia macam ni. Dia nak bidang usahawan ni mindset penting. Mindset. Sebab tu saya lebih tekankan mindset dulu. So kalau mindset tu tak penting, dia buat apa pun confirm tak jadi lah. Kurang komitmen. Confirm tak jadi lah. Dia hari ni semangat kan. Lepas tu besok dia buat balik buat benda ni. Dia kerja Grab. Saya bukan nak menidakkan kerja Grab. Kerja Grab ni okey bagus. Saya pun selalu pakai Grab. Dia katalah dia tak nak kerja Grab tapi dia terpaksa buat Grab. Dia nak cari duit. Okey, hari ni dia buat Grab. Lepas tu dia fikir, aku lagi 2-3 tahun aku nak buat bisnes lah. Daripada sekarang aku nak. Tapi besok dia buat lagi. Dia tak ada pun baca buku. Kan? Dia tak ada pun tengok video. Lagi satu bahayanya media sosial. Satu hari berapa lama you tengok media sosial? Kan? Kadang-kadang satu hari kalau you tengok apa tu screen time kan? 4 jam, 5 jam tengok media sosial. Scroll. Tak ada apa ada tuju. Lalu video TikTok kan? Tengok joget kan? Scroll lagi. 2 jam wasted. Kalau 10 hari, 20 jam. Almost 1 hari wasted. Itu semua tak akan membantu kita jadi Itu usahawan. semua tak akan membantu. Semua tak akan membantu. Baik. Kalau you pergi kat YouTube, you pergi kat channel-channel kan. Sekarang ni banyak channel-channel yang apa ni? Cerita pasal bisnes. Tengok channel-channel macam tu. Itu bagus. Itu lebih baik. Kan? Baik. First, kalau nak buat bisnes betulkan mindset. Baik. Itu paling penting. Baik. Stop media sosial. Unfollow member-member yang asyik cerita pasal pakai baju apa lah. Lepas tu sibuk cerita tak suka orang ni lah, tak suka. Unfriend. Follow orang-orang yang cerita pasal bisnes. Contoh kata banyak kan orang-orang yang cerita pasal bisnes kan. Ya, betul. Jadikan dia see first. Pergi kat Facebook dia ada see first tu kan. See first. Dia maksimum tak silap saya ada 5 ke 6 yang boleh see first. Itu jadikan see first dulu. Jadi bila kita buka Facebook, kita nampak konten-konten yang ada kualiti. Itu kena buat dulu. Betulkan mindset. So rutin kita tu kena berbeza nak jadi usahawan berjaya. Very important. You kena very discipline. Katalah bangun pukul 5 pagi. Bangun pukul 5 pagi lah. 5 pagi apa kita buat? Semayang dulu kan. Lepas tu buatlah semayang dulu 3 rakaat. Bukan nak sampai zikir 3,000 zikir tu kalau ada bagus kan. Yang penting mindset is very very important. Dia macam ni. Walaupun kita tak suka benda-benda macam ni, tapi kita kena suap dalam kepala kita. Baca buku. Walaupun tak suka, kena paksa baca buku. Kita kena menjiwainya lah. Kena menjiwai dulu. Baca buku. You bagi tempoh kat kita ni 6 bulan lah. 6 bulan, aku nak baca buku. Lepas tu aku nak tengok YouTube pun aku nak tengok konten-konten pasal bisnes. Kalau kat Facebook, aku nak
tengok benda-benda yang bagi manfaat je. Mana orang yang joget-joget tu semua aku unfollow kan. Macam tu lah. Okey, faham. Betulkan mindset first. Jadi pada pelajar-pelajar yang berminat usahawan ni kena tahulah bahawa rutin ke arah keusahawanan tu memang berbeza. Betul. Ya. Okey, baik Tuan Haji. Jadi boleh tak Tuan Haji berikan sedikit harapan Tuan Haji kepada pelajar-pelajar di luar sana yang memang menceburi bidang kejuruteraan mekanikal. Okey. Bila kita kerja mechanical ni luas. Kan? Jangan fikir mechanical ni betulkan gear, betulkan apa ni, benda-benda mechanical solid kan. Dia luas. Kita boleh jadi drafter, kita boleh jadi engineer, kita boleh relatekan dengan chemist sikit, kita boleh relatekan dengan automotive sikit. Kebanyakan bila saya interview orang bila dia belajar pasal contohlah IT, dia nak fikir pasal komputer je. Satu bidang tu je. Padahal dia pandai design. Bila saya tengok, cantik awak design. Ni saya design. Cantik. Kenapa tak jadi designer, multimedia designer ke? Bila kita test, bagus, bakat dia kat sini punya. Dia confused dengan apa yang dia belajar dengan talent yang dia ada. So kalau dia gabungkan, dia bagus. Dia pandai. Okay. Budak-budak ni dia kadang-kadang dia confuse benda yang dia belajar dengan benda yang dia talented. Ya. Itu satu kerugian juga rugi. Memang rugi. Kadang-kadang kita ni yang jadi interviewer pula yang boleh kenal. Kau bagus kat sini lah. Yeah. Dia sebenarnya dia pandai mechanical, tapi dia punya soft skill dia tinggi. Boleh jadi negotiator. Okay, go to business development. Bila dia bercakap tu, orang yakin. Orang sedap dengar. Jadi maksudnya kadang-kadang pelajar ni bila dia ambil diploma ke atau degree, dia hanyalah satu batu loncatan untuk dia ke mencari peluang kerjaya. Tapi harap-harapnya majikan-majikan yang macam Tuan Haji ni dapat detect talent-talent macam ni dan salurkan mereka ke tempat yang lebih bernilai Tuan Haji. Betul. Saya perasan budak-budak sekarang bila saya interview dia soft skill dia kurang. Sangat kurang. Saya tak tahu apa dia buat dekat tempat dia belajar. Tapi dia memang macam tak boleh nak bercakap gitu. Tak boleh bercakap. You have to sell. You have to sell yourself. You kena jual diri you. Bukan jual benda yang tak baik kan. Jual diri you. Apa yang you ada. Okay, this is what I have. Tak ada experience, no problem. Bila kita tak ada experience, kita kena kuatkan benda yang lain. Soft skill. Kan? Lepas tu, first ni, orang yang interview ni, dia nak dengar macam mana you nak bantu this company. You bagi tahu, okay, I akan bantu, kalau saya diterima kerja, saya akan cuba buat benda ni untuk naikkan sales syarikat. Ya, itu yang majikan ataupun interviewer nak dengar. Itu yang majikan nak dengar. Kita tak nak ambil burden. Kita nak jadikan, kita nak asset. Okay, bila interview kita dah tahu dah 20 minit. Kadang-kadang dia datang, kita dah tahu dah nak ambil ke tak nak ambil. Itu belum bercakap lagi tu. Belum bercakap lagi. Kan body language dia kan, cara dia kan, datang pun muka samsing, lepas tu belagak kan. Kita dah tahu dah, okey budak ni dia ada, kita tak payah ambil lah kot. Cara pemakaian pun sedikit. Okey, tanpa kita bercakap, apa yang kita, macam mana kita nak berkomunikasi dengan orang tanpa kita bercakap? Kita punya appearance. Betul tak? Betul. First perception is very important. So macam mana kita nak bercakap tanpa kita nak berinteraksi tanpa kita bercakap? Pemakaian kita datang smart, kan? Nampak serius. Aku nak kerja ni. Tu bila duduk cara yang baik, eye contact, bercakap. So kita pun confident dengan dia pun confident dengan kita. Tunjukkan minat yang dia nak kerja dengan kita. Faham. Baiklah Tuan Haji. Banyak lagi sebenarnya kita nak kongsi ni. Nanti insya-Allah kita buat sesi yang seterusnya lah ya. Ya, betul. Jadi kita dah sebenarnya dah sebelum sampai sikit lagi. Boleh. Sikit lagi. Okey. Budak-budak sekarang ni dia masuk dia cepat berhenti kerja. Dia tak faham tiga ni. Dalam bekerja dia akan ada tiga benda ni. Benda ni you buat bagus ke, you buat tak bagus dalam company, dia akan datang. Dia akan datang dalam sesebuah organisasi. Yang pertama konflik. Konflik mesti akan datang. Bila bekerja ramai-ramai, kita mesti akan ada konflik. Mesti ada konflik. Confirm ada konflik. Orang baik, kerja orang baik pun pasti ada konflik. Yang keduanya mesti akan under performance. Lama-lama orang yang bagus ni, dia akan sampai satu stage, dia akan drop. Dia ada performance. So lagi satu pergeseran. Okay. It's a friction kita panggil. Friction, konflik,
lagi satu underperformance. 3 benda ni dalam sebuah organisasi is normal. Okay. Bila you facing benda ni, you jangan terus angkat kaki, berhenti. Kan? Kita sebagai pekerja ni lah maksudnya. As a team, business owner pun sama lah. Okay. Benda ni biasa. Benda ni biasa dan kita kena face benda ni dan kita kena solvekan benda ni. Jadi itulah dia punya cabaran yang perlu kita selesaikan. Yes. Ramai orang jumpa benda 3 benda ni, dia give up. Dia berhenti bisnes, dia berhenti kerja. Sebab sebenarnya benda ni normal. Sebab kita bekerja dengan manusia kan. Manusia ni macam-macam perangai. So maksudnya untuk berjaya ni kita kena lalui satu perjalanan dan kita punya perjalanan tu mestilah macam perjalanan orang berjaya. Betul. Kalau perjalanan kita tu macam perjalanan orang tak berjaya, ending dia tak berjaya ya Tuan Haji. Saya nak beritahu sikit. Lagi kita rasa nak give up, sebenarnya kita dah nak hampir dah dekat dia punya. Kita pernah lari maraton kan? Ya, betul. Lagi nak sampai garisan penamat kau lagi penat. Nak putus asa. Tapi kalau kita nampak garisan tu dah dekat, kita okey lagi lah. So orang bisnes ni macam tu. So sebenarnya lagi kita penat, lagi kita rasa nak give up, sebenarnya kita punya success tu, reward tu dah nak dekat dah. So kita kena teruskan lagi. Jangan putus asa. Don't give up. Don't give up. Faham. Ya. So Tuan Haji, jadi sebenarnya banyak lagi saya nak tanya Tuan Haji ni, tapi kita ada masa yang sebegini saja. Yalah. Jadi saya harap Tuan Haji tak adalah kecil hati ya Tuan Haji. Nanti insya-Allah kita jemput lagi. Ya. Terima kasih sekali lagi kepada Tuan Haji Aswan bin Khamis, Managing Director Aito Firework, kerana sudi bersama kita di studio PIS Borak Apa Tu. Dan insya-Allah segala input yang diberikan oleh Tuan Haji itu dapat sama-sama kita hadam, dan kepada pelajar-pelajar semoga ini memberi inspirasi kepada pelajar-pelajar yang ingin menjadi usahawan ataupun pelajar-pelajar yang di dalam bidang mechanical untuk terus berjaya di dalam pembelajaran dan juga kerjaya. Jadi itu saja daripada studio PIS Borak Apa Tu, dan kita insya-Allah akan berjumpa lagi di dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.